Saya dipanggil Wahabi. Orang panggil saya Bapak Wahabi. Saya tak tahulah, saya bukan. Dia kata sebab sangku kata kan. Maknanya Wahabi pengikut Muhammad bin Abdul Wahab. Saya bukan. Saya tak pernah baca buku dia. Saya tak pernah baca buku dia. Dia, tuan-tuan sekalian, mereka sangat benci untuk dipanggil Wahabi. Yang seperti video barusan ya. Di Malaysia, mereka menafikan nama itu, bahkan mereka kata nama itu nama yang hantu. Ada yang kata hantu. Nama apa ni? Main mana nama ni? Nama Wahabiyah. Sedangkan nama Wahabiyah itu adalah satu nama yang ulama Wahabi sendiri, Syekh Ibn Baz, bekas mufti Saudi, dia tulis dalam kitab dia Fatawa Nurun ala Darb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar teman-teman dimanapun kalian berada? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat tentunya ya teman-teman. Oke, dimanapun kalian berada, jangan lupa untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar terus selalu diberikan nikmat sehat, nikmat harta, dan semua nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala semoga selalu ditambahkan ya teman-teman. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini tanpa buang masa ya, lagi-lagi kita akan memberikan sebuah video yang cukup memberikan gambaran keilmuan yang sangat luar biasa, informasi yang sangat penting untuk kita konsumsi setiap harinya teman-teman. Dimana ada sebuah video daripada Dr. Rozeme itu yang mengatakan bahwasanya tidak mengaku kalau dia itu seorang Wahabi, seorang Salafi ya. Lalu Ustadz Wadi Anwar memberikan sebuah penjelasan pencerahan yang sebenarnya dikatakan Wahabi itu sendiri, dan nampaknya kita akan lebih mengetahui jawaban yang mana yang lebih pantas menyandang gelar Wahabi. Siapa sebenarnya Wahabi ini? Langsung saja kita, biar tidak buang masa, jom kita tengok videonya. Check it out. Jangan pula label kita Wahabi. Give and take lah. Saya dipanggil Wahabi. Orang panggil saya Bapak Wahabi. Saya tak tahulah, saya bukan. Dia kata sebab sangku kata kan. Maknanya Wahabi pengikut Muhammad bin Abdul Wahab. Saya bukan. Saya tak pernah baca buku dia. Saya tak pernah baca buku dia. Saya tak pernah belajar di Saudi. Saya tak setuju dengan pendekatan dia yang tak keras. Tiba-tiba saya kena pula. Saya Rozaimi. Jadi mazhab ni mai pada mana? Mazhab pula. Aliran ni mai daripada mana? Ni aliran Wahabiyah ini. Dia, tuan-tuan sekalian, mereka sangat benci untuk dipanggil Wahabiyah. Yang seperti video barusan ya. Di Malaysia, mereka menafikan nama itu, bahkan mereka kata nama itu nama yang hantu. Ada yang kata hantu. Nama apa ni? Main mana nama ni? Nama Wahabiyah. Sedangkan nama Wahabiyah itu adalah satu nama yang ulama Wahabi sendiri, Syekh Ibn Baz, bekas mufti Saudi, dia tulis dalam kitab dia Fatawa Nurun ala Darb, muka surat 21. Kita ahlu sunnah wal jamaah pun boleh rujuk, Wahabi pun boleh rujuk ayat ni. Maka berkata Syekh Ibn Baz, ulama ni daripada Wahabiyah ini, dia kata, dan asal nama ini adalah satu gelaran yang diambil daripada nama Syekh Imam Muhammad bin Abdul Wahab ibn Sulaiman. Nah, betul sekali ya. Yang pengasas tadi inilah Muhammad bin Abdul Wahab. Boleh tengoklah dalam kitab ni, dalam kitab Fatawa Nurun ala Darb ni, Syekh Ibn Baz ni dia sebut kata, pada zaman itu sesiapa yang berdakwah mengajak orang lain ke arah akidah yang sebenar, akidah Wahabi inilah, ke arah akidah yang sebenar, berlawan dengan syirik, maka mereka akan diberikan gelaran Al-Wahabi. Dalam ni gelaran Al-Wahabi jelas disebutkan, nisbah tu diberikan dan diterangkan oleh syekh mereka sendiri, dan ramailah lagi syekh-syekh lain dari sudut ucapan mereka. Nama Wahabiyah itu diambil daripada pengasas pertama mereka, iaitulah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab
yang wafat pada tahun 1206 di Saudi. Sebut nama negara tu tuan-tuan fahamlah sikit noh. Tuan-tuan boleh fahamlah, boleh bayanglah di As-Saudiyah. Tuan-tuan. Jadi di Malaysia mereka menamakan diri mereka sebahagiannya Salafi. Kenapa pula Salafi, ustaz? Kerana mereka mendakwa bahawa mereka pakai manhaj salaf di dalam akidah dan di dalam agama mereka, beragama. Tuan-tuan yang tak pernah dengar salaf apa dia ni? Salaf ni macam ni tuan. Senang kan? Tadi kita dah sebut tentang kurun-kurun ni. Ada satu hadis Nabi sebut macam ni. Hadis ni. Tadi hadis Mujaddid kita dah terang. Ada satu hadis Nabi sebut begini. Nabi kata khairun nasi qarni. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Nabi sebut dalam satu hadis, Nabi kata umat aku yang terbaik adalah mereka yang hidup pada zaman aku. Kemudian kurun selepas itu, kemudian kurun selepas itu. Berapa kurun? 3. Tuan-tuan sekalian, hari ni dah berapa kurun? 15. Ya. Kalau orang tanya kita, kurun 1 sampai kurun 15, pada zaman manakah paling ramai orang Islam yang bertakwa? Jawapan dia kurun 1, 2 dan 3. Paling ramai orang yang bertakwa kurun 1, 2, 3. Mereka ini dinamakan sebagai salaf. Betul. Inilah salaf sebenar. Hak salafi hari ini salafi celup. Salafi tiruan. Berhati-hati barang tiruan. Kerana dia tak sama dengan original. Betul. Berhati-hati dengan barang tiruan. Dia tak sama dengan original. Itulah salafi. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Sufyan Ibn Uyainah, Sufyan al-Thawri, Al-Imam al-Auza'i, Al-Imam Malik Ibn Anas, semua salafi. Itu salafi. Subhanallah. Imam Ahmad Ibn Hanbal, 3 zaman yang penuh dengan keberkatan dan penuh dengan orang soleh. Selepas itu dinamakan khalaf. Khalaf. Lepas tu mai kurun 13, lahir satu orang manusia, satu orang nama Muhammad bin Abdul Wahab. Dia pun membesar mengaji apa semua. Dia kata kita lah salaf mereka. Kerana kita lah mereka yang menghidupkan kembali akidah salaf dan juga cara beribadah salaf. Dan itu adalah dakwaan kosong. Betul ya. Apa bukti dia ustaz? Nanti siri lusa ni insya-Allah saya sebut sikit. Bahawasanya Wahabiyah dia mengaku Syafi'i. Wahabi di Tunis, di Maghrib mengaku Maliki, akan tetapi mereka tidak mengamalkan ibadah dengan mazhab Maliki. Yang Wahabi di Malaysia dia tak amal pun ibadah sepenuhnya dengan mazhab Syafi'i. Tuan-tuan tak nampak lagi. Senang macam inilah. Tuan-tuan tanya Wahabi pun, kalau tanya Wahabi ni betul ke ni? Tak, orang kata tak ada mazhab ni. Kami ada mazhab, kami ajak tengok kitab fiqh apa kami ajak. Kitab fiqh Syafi'i juga kami ajak. Oh, ya. Kita pergi satu negeri, terkenal lah dengan mazhab Wahabi ni. Tuan-tuan pergi masjid dia pelekat. Betul ya. Imam tidak dibenarkan untuk membaca kunut ketika solat subuh. Kok bisa ya? Ada tulis, tuan-tuan boleh pergi ke masjid dia. Dia tulis di sebahagian masjid yang rajin dia akan pelekat. Tak boleh baca kunut. Tadi kita tanya mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i tapi tak boleh baca kunut. Dia menempel di atas mazhab Syafi'iyah. Tuan-tuan, ucapan ini bukan ucapan mulut saya. Ucapan ini disebutkan oleh para ulama Al-Azhar dan ucapan ini juga disebutkan oleh para ulama di Zaitunah. Universiti Zaitunah di Tunis. Mereka mendakwa mereka Maliki, di Tunis mazhab Maliki.
Wahabi di sana juga mendakwa mereka mazhab Maliki, tetapi pergerakan mereka kesemuanya bukan mazhab Maliki. Masya Allah, bisa ya. Dia sebut di mulut je, dia menempel pada mazhab Maliki. Di Malaysia dia menempel pada mazhab Syafi'i. Tuan-tuan, dia ceramah, tajuk ceramah dia ada sampai hari ni. Baru ni dia ceramah di satu negeri. Tajuk dia apa? Benarkah kita Syafi'i? Tajuk ceramah dia nak tajuk ceramah tu selesai dah. Ada tajuk ceramah tu. Dia tajuk ceramah apa? Benarkah kita Syafi'i? Lepas tu dalam ceramah dia, tuan-tuan akan dengar, dia kata tuan-tuan bukan Syafi'i, tuan-tuan tengok, tuan-tuan buat jual beli dengan mazhab apa? Tuan-tuan jual beli sekarang ni, bagi, lepas tu ambil barang, itu bukan Syafi'i. Lepas tu dia sebut contoh yang kedua, tuan-tuan buat macam ni, itu bukan Syafi'i. Orang makin faham kan makin keliru lah. Orang makin keliru. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia tulis kat situ, imam tidak membaca kunut pada sembahyang subuh. Imam, peraturan untuk jadi imam di sana. Hari ni tuan-tuan boleh pergi baca sampai hari ni. Apabila imam membaca Fatihah, jangan kuatkan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Lahankan. Kan Syafi'i baca dengan jahar. Kan tuan-tuan, imam tadi baca Bismillahirrahmanirrahim. Tapi bila kita tanya mazhab apa ni? Syafi'i. Tapi qunut tak boleh baca. Qunut tak baca. Apabila imam, ni atur cara yang dikeluarkan oleh pejabat agama negeri itu untuk setiap imam. Apabila imam turun untuk sujud, imam bukan imam sahajalah, yang ni untuk semua maksudnya, atau cara tu, tapi yang paling kena buat imam lah. Apabila turun untuk sujud, pastikan yang diletakkan terlebih dahulu ialah tangan, kemudian baru lutut. Mazhab kita lutut dulu, kemudian baru. Ni mazhab apa ni? Kita tanya kan, kita tanya dia, mazhab apa ni? Syafi'i. Yang tu kan mazhab Syafi'i. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia menempel pada mazhab. Akidah pun sama, menempel atas nama salaf. Kemudian dia kata kami salaf. Luar biasa ya teman-teman. Syarahan daripada Ustadz Ustadz Wadi Anwar itu luar biasa, sangat-sangat matang sekali hujahnya, logikanya itu ya. Sehingga patutlah kalau Ustadz Wadi ini dikatakan Ustadz atau ulama yang sangat luar biasa keilmuannya, sama seperti Ustadz Auni Muhammad yang sangat begitu cerdas ketika memberikan sebuah syarahan mengenai tentang hal-hal yang sangat sensitif ya teman-teman. Nah, kalau kita melihat daripada rujukan ini, kita lebih berwaspada lagi, berhati-hati kembali ketika kita itu mendengarkan sebuah pemahaman-pemahaman yang mengatakan bahwasanya akulah yang paling benar, kelompok salafilah yang paling benar, kelompok selain salafi itu salah karena kelompok salafi yang mengikuti Al-Quran dan hadis. Maka kita harus berhati-hati dengan kelompok-kelompok yang mengajak kita kepada golongan-golongan tersebut. Mari kita tancapkan dalam diri kita sendiri, mantapkan dalam diri kita sendiri. Misalnya akidah Asy'ari itu merupakan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang sangat luar biasa kebenarannya. Nah, oke teman-teman, semoga video pada kesempatan kali ini bermanfaat untuk kita semua. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.